Dice. Dice. Ball. Ball. Kite. Kite. Rattle. Rattle. Rattle, rattle, rattle. Baby. Duck. Duck. Family. Family. Mama. Mama. Brother. Brother. Dada. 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 Sister. Sister. Outside. Outside. Naap pannura. Naap pakura. Butterfly. Grass. Grass. Butterfly. Tree. Ananda pakura. Tree. Tree. Ananda sky. Sky. Flower. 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 Things that go. Gun. Car. Train. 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 Plane. Very good. Train. Boat. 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 Pets. Pets. Duck. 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 Cat. Cat. Rabbit. Rabbit. Turtle. Turtle. Dog. Dog. Mom. Weather. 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 Sun. Sun. Cloud. Cloud. Rain. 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 Snow. Snow. Farm. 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 Pig. Baby. Pig. Pink. Pig. I'm going to pink. Pig. Pig. Chicken. Chicken. Cow. Cow. Sheep. Sheep. Vegetables. Vegetables. Peas. Peas. Potato. Potato. Broccoli. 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 I love you, broccoli. Mm. A lot. Hmm? A lot. Carrot. Carrot.